Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Kus Jeru, saya merupakan forex trader sejak 2007 hingga sekarang dan telah membantu berpuluh ribu trader secara online offline coaching program seminar yang saya jalankan. Dan welcome back. Hari ini adalah hari yang ketiga untuk FWC beginner candlestick. Alright, so saya sebenarnya semalam ada isu timing, tapi hari ini saya commit juga walaupun macam mana pun pasal saya tak nak you tertinggal, pasal pada saya ialah sangat important untuk you tangkap dan juga faham, iaitu daripada satu persatu. Dan saya tak ada update, tiba-tiba je saya live, dan begitulah you patut bersedia. Market juga ada benda yang sama, iaitu you kena faham anytime juga dia boleh on, anytime juga dia boleh off, dan macam mana untuk kita dapat satu kebersamaan dalam kebersampingan. Alright, dalam kebersampingan untuk kita faham dari segi apa yang kita buat. So really important untuk you understand bahawa apa saja kita buat ni banyak sebenarnya manfaat kalau kita faham apa yang kita patut buat. Jadi pada pandangan saya secara peribadinya ialah antara perkara yang paling penting untuk you faham ialah macam mana untuk kita mula dengan satu persatu. So bila kita sebut mula satu persatu, kita perlukan penggunaan candlestick. Kan? Saya faham, saya ucap terima kasih banyak-banyak pada you pasal ada yang sebelum ni datang dan tanya, okey macam mana sebenarnya nak download MT4, macam mana nak guna keluarkan chart. Saya minta maaf banyak-banyak pasal saya memang tak buat yang kat situ, tapi lepas ni video tu akan menyusul. Kan? Buat masa ni saya akan fokuskan kepada apa yang saya nak fokus, dan juga saya akan bantu you apa yang kita boleh bantu dan juga kita boleh buat dari segi jangka masa yang kita boleh tetapkan. Alright? Clear? So sekarang ni apa yang saya nak fokuskan ialah saya nak you faham ialah apa yang kita buat. Satu ialah dari segi financial dari segi financial intelligence wealth creations untuk kita punya basic financial untuk kita punya basic. Alright, saya akan buka kita punya chart ataupun kita punya slide untuk kita start balik daripada awal dan membolehkan kita faham dari segi apa yang buat. Dan saya akan revise balik untuk yang pertama ni, untuk yang pertama dan juga apa yang you belajar ialah saya pergi kepada FWC untuk level beginner. Yang saya buat harian tu FWC tu adalah lebih kepada episod season keempat. Saya buat dah daripada season 1 ni season keempat. Setiap satu season tu memakan masa kadang-kadang 5 ke 6 bulan. So maksudnya biasanya maksimum 1 tahun, biasanya 2 season ni. Kan biasa lebih lagi, tapi yang first saya tak kira season. Dan pada yang sama juga saya nak you faham yang saya sedang bawa you untuk belajar satu persatu. Jadi saya pun dah ceritakan pasal untuk siapa forex beginner kan. Siapa lagi khususnya kan, roadmap, milestone, dan saya ceritakan timeline, apa target kita, apakah financial decision skill kita, apakah quality yang kita perlukan, dan apakah financial blueprint kita kan. Yang ni economic, execution, psychology, dan satu lagi lah sophistications. Okay, saya tak sophistication. Alright, sophistication. So saya akan letak dekat situ. Lepas tu apa lagi? You punya learning curve, intelligent learning curve, emotional learning curve. Dan learning curve ni saya akan ceritakan macam mana, akan lebih detail. So maksudnya benda-benda detail yang lepas ni saya akan bagi, dan saya akan bagi sentiasa pada you ialah saya akan pastikan you boleh dapat semua ni, dan esok you akan lihat ni benda ni akan diupdate . Dan kita hari tu berhenti pasal untuk buat profile kan, susun dan sebagainya. Hari ni saya nak pergi kepada iaitu yang ketiga, itu mekanistik. Sebab asas kepada kita pembelajaran kita adalah mekanistik. Saya fokuskan banyak kepada candlestick sebenarnya kan, saya banyak fokuskan kepada candlestick. So candlestick yang saya fokuskan yang pertama ialah, iaitu you kena faham dari segi konsep pertama ialah you kena faham apa itu candlestick, apa itu candlestick. Dan yang kedua ialah apa yang kena faham ialah jenis candlestick ataupun berapa jenis candlestick kan, berapa jenis candlestick. Lepas tu you kena faham iaitu satu ialah apa itu candlestick, nombor dua ialah jenis candlestick, dan you kena faham juga last kali iaitu yang kita kena faham balik anatomi candlestick, anatomi candlestick. Dan you kena jelas juga iaitu konsep, iaitu OHLC punya konsep kan. Hari ni kita akan cover ini, apa itu candlestick, jenis candlestick, anatomi candlestick dan OHLC. Dan insyaAllah esok saya akan sambung lagi iaitu mengenai macam mana nak menggunakan indikator juga kan, macam mana nak gunakan indikator. So welcome, tolong share video ni dan hopefully you dah boleh dapat manfaat. Dan of course saya tak boleh expect saya juga akan macam very specific timing, saya akan ada dengan you pasal saya juga ada hal-hal yang saya perlu lakukan. Tapi pada masa sama juga, saya respect, saya honor apa yang saya cakap pada you, dan saya akan teruskan. Macam tadi saya balik gym cepat-cepat juga saya datang kat sini, dan saya akan bagi komitmen pada you, dan hopefully you juga boleh bagi komitmen pada saya dari segi ialah you belajar dan dapatkan hasil apa yang saya kongsikan. So apa itu candlestick kan, apa jenis candlestick, anatomi candlestick dan OHLC. Ini setakat ni lah. Dan hari ni saya akan jelaskan benda ni dalam bentuk
kefahaman yang lebih detail kan, kefahaman lebih detail. So macam Sulaiman kata open high low and close, itu betul. Tapi pada sama juga you kena understand apa benda sebenarnya kaitan semua benda ni dalam bentuk candlestick. You kena faham jenis candlestick yang saya nak tahu minus apa itu candlestick. Sebab pada saya lah you kena faham iaitu karakter-karakter dan juga kaitan-kaitan candlestick ni supaya you boleh apa tu jadi jelas dan juga you faham yang apakah sebenarnya yang dikatakan sebagai bukan semata-mata lah kita boleh nampak candlestick, tapi kita kena faham apakah jenis-jenis candlestick yang berlaku. Jangan kita macam terus jump pada conclusion dan kita sendiri pun tak tahu apa benda yang kita boleh buat kan. Jadi nombor satu saya kata jenis candlestick kan. Jenis candlestick ni apa kan? Jadi kena clear lah jenis candlestick ni apa dia. Lepas tu kita kena clear level 2 kan. Apa itu candlestick dan jenis candlestick kemudiannya. So level jenis candlestick, apakah cerita dia? Lepas tu kita kena tahu level ketiga kan. Apa itu anatomi candlestick? Alright, apa itu anatomi candlestick? You kena clear apa itu anatomi candlestick kan. Lepas tu kita pergi kepada yang lebih apa tu jelas lagi. Lepas tu kita kena pergi yang level seterusnya lah, apa itu OHLC kan. You kena pergi tengok sebab setiap pembelajaran adalah berbeza dengan semua benda kan. Setiap pembelajaran adalah berbeza dengan semua benda. Jadi maksudnya lah you tak boleh rely macam okay aku faham satu benda dan aku faham semua benda kan. You tak boleh rely macam tu. Alright, jadi baru balik daripada gym untuklah seksi macam jadi apa itu candlestick, jenis candlestick dan apa candlestick, you kena faham benda ni kan. Sebab kalau kita tak faham benda ni, dia akan mengakibatkan kita jadi banyak rugi dari segi kefahaman kita. Kita akan jadi banyak rugi. So apa maksud banyak rugi lah, you akan jadi macam kira you tak faham lah apa benda yang sebenarnya key element yang sepatutnya ada dan juga macam mana you nak boleh ambil kesimpulan daripada sini. So daripada saya lah, candlestick ni you kena clear cut iaitu apa itu candlestick dan jenis candlestick. So kefahaman ni mesti berpusat kan? Macam saya lukis ni ialah mesti berpusat. So maksudnya lah you kena faham itu dari segi level yang tertentu supaya you boleh nampak macam mana kaitan dia dalam segi konsep-konsep ni. So ini adalah really important eh, apa itu candlestick, jenis candlestick, anatomi candlestick dan juga OHLC. Okay, so jadi kali kita pergi itu apa itu candlestick dulu kan. Apa itu candlestick kan, apa itu candlestick kan. Saya akan ambil daripada Investopedia. Okay, so maksudnya lah Investopedia, what is candlestick. Okay, what is candlestick. Okay, so tengok saya ambil kat sini, senang kita ada satu reference yang sama lah. So maksudnya lah you kena clear dari segi lah, a candlestick is a type of price chart used that simply the high low open and closing price of security or specific period. Is originated from Japan rice merchant and traded to the market price and daily momentum hundreds of years before being popular in the United States. The white part of candlestick is the correal body and the investor whether the closing price highlighted blah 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 lah. Ha, jadi ini adalah konsep dia. Konsep dia. Jadi apa yang saya nak you faham ialah satu ialah dia adalah originated daripada candlestick. Daripada Japan. Kan rice merchant ya. Jadi saya akan ambil dekat sini senang. Ni masuk di senang. Saya ambil kat sini kan. Jadi itu kita punya definition dan sama juga kita boleh faham secara tak langsung apakah maksud-maksud dia. So nombor satu ialah candlestick kat sini. Saya akan letak dia sebagai ni dan kita akan ubah mengikut kesesuaian kita nanti. Kita nombor is originated in the state dan the white part of the candlestick is real body and investor whether the price closing. Ni adalah dia punya konsep. Sumber adalah daripada Investopedia. Sebab of course lah kita akan kata batang lilin dan sebagainya macam-macam, tapi pada sama juga saya berpendapat ialah really important untuk kita juga faham juga apakah sebenarnya maksud-maksud candlestick ni dan macam mana dia boleh bawa kita kepada kefahaman-kefahaman yang berkaitan kan dengan apa yang kita faham. So candlestick is type of chart ni dan kita seterusnya kita akan pergi kepada konsep-konsep lain. Jadi apa itu candlestick? Candlestick is type of chart dan sebagainya. Gambar-gambar tu kita masuk kemudian. Tapi point utama ialah jadi you kena clear. Sebulan dua lagi lah pergi jumpa coach balik. Okay, welcome, welcome. Okay, so jadi you kena faham benda macam ni. So a candlestick is type of chart. Display the high low is originated from Japan rice. The white part of the candlestick is called the real body and tell investor whether the closing price was higher or lower than opening red. Black red the closing if the high stock close higher. So saya nak you faham apa benda ni. Alright, lepas tu yang kemudian lah you kena clear. Lepas kita dah faham satu lagi faham apa itu candlestick, kita kena faham jenis candlestick. Alright, you kena faham jenis candlestick. Jenis-jenis candlestick. Candlestick ni dia sebenarnya kalau you nampak sebenarnya dia hanya ada dua saja jenis candlestick. Dia ada dua saja jenis candlestick. So yang pertama ialah dua jenis candlestick iaitu you ada candlestick dinamakan sebagai bull ataupun dikenali sebagai bear. So maksudnya dia ada dua je jenis candlestick. Dia ada bull, apa tu ada bear.
Alright, Muhyiddin kata belajar dulu bukan stick kat baby pace. Betul, tapi pada sama juga kita kena ada own definition dan kefahaman kita mengenai candlestick. Apa yang dimaksudkan dua jenis candlestick kan? Apa yang dimaksudkan bull dengan bear dan sebagainya kan? So, jadi dua jenis candlestick ni dia ada bull dengan bear. So, really important adalah you kena definisikan dia satu ialah dari segi dia punya technical. Nombor satu lah dari segi meaning. Nombor dua dari segi technical. You kena clear dekat sini. You mesti ada dua, dia ada meaning dan juga technical. Okay. Saya cuba masukkan chart dekat sini dari segi meaning dan technical. Oops, insert. Alright. Insert table. Okay, meaning technical 1, 2. Kejap. Meaning technical. Kejap. Saya nak fikir macam mana nak buat benda ni. Okay. So, meaning technical. Okay, meaning technical bull bear. Okay, kita buat tiga. Okay, meaning technical. Meaning technical bull bear. Alright. Lagi satu. Alright, so kita masukkan kat sini. So, kita boleh nampak kita masukkan dalam ni. So, dekat sini lah saya masukkan sebagai iaitu bull. Dekat sebelah sana kita buat bear. Okay, bear. Dan kat sini kita masukkan ialah dia punya meaning. Okay, meaning. Dan dia punya technical. Alright, meaning dan technical. So, jadi kita lebih faham kalau kita ada grass. Grass pula. Graph macam ni eh. So, meaning bull. Bull bermaksud ialah uptrend. Bull masuk uptrend. Okay, satu ialah bull masuk uptrend. Saya tekan home. Saya tekan sini. Bull masuk uptrend. Bull juga bermaksud ialah market bergerak ke atas. Bergerak ke atas. Kan, ke atas. Kan, uptrend bergerak ke atas. Dan yang jadi secara tak langsungnya bear juga bermaksud ialah downtrend. Maknanya turun ke bawah lah. Kan, maksudnya market bergerak ke bawah. Okay, bergerak ke bawah. Nanti saya akan tunjukkan dari segi bentuk chart. Sekarang ni, saya nak you faham konsep. Husni, apa khabar? Welcome back. Okay, so jadi dari segi technical senang bull ialah, iaitu senang direct ialah close price. Okay, close price di atas open price. Okay, close price di atas open price. You clear kat sini. Lepas tu nombor dua ialah close price. Okay, close price di bawah. Okay, open price. Okay, di bawah open price. So, kena clear. So, dari segi technical dan sebagainya, you kena faham macam ni. So, dia hanya ada dua jenis. Kena stick bull dengan bear. Lepas tu, you kena faham dari segi technical, iaitu yang you kena faham konsep-konsep yang berkaitan dengan dia. So, konsep dia senang je. Itu you kena faham benda-benda macam ni. Dia ada jenis dua jenis, iaitu bull dengan bear. Tapi sama juga, you kena kaitkan apakah bull dengan bear tu macam mana kaitan dia untuk you faham meaning dan juga you faham kaitan dia. Kan, dia ada dua jenis saja dan saya nak you jadi nampak faham iaitu macam mana kaitan dengan benda lah kan. Jadi dalam kes ni, saya nak you faham macam ni. Alright? So, jadi bull dengan bear ni, beza ni time bear ke bawah kan. Technical ialah close price di atas open price dan close price di bawah open price. Jadi kunci dia ialah sebenarnya di close price dan juga open price. Sebab tu, dalam konteks ni, kita kena belajar itu anatomi candlestick. Okay? Good coach kan tengah berbentuk dengan ilmu coach. Alhamdulillah. Kan syukran. Alright? Sebab tu kita pergi kepada seterusnya ialah kita pergi selepas jenis candlestick, kita pergi kepada anatomi candlestick. Anatomi tu maknanya skeleton eh. Anatomi tu maksud ialah benda-benda asas yang kita, kalau kita nampak pada manusia, kita boleh nampak kaki dia, tangan dia kan, kita boleh nampak dia punya apa tu secara fizikal macam mana. So, it's easy kan? Tapi sama kan, you faham macam mana you nak buat. Okay, ini dari segi bentuk anatomi. Lepas tu yang pertama ialah, you kena clear dari segi bentuk anatomi ni, iaitu kita tengok ciri dia. Bila kita sebut anatomi, maknanya ialah kita bermaksudlah merupakan visual. Kan, ia, apa tu, kita lihat kepada visual. Visual, apa yang kita nampak, maksudnya apa kita nampak. Kan, kalau kita nampak besar-besarlah dia, nampak kecil-kecillah dia, nampak dia naik-naiklah dia, nampak turun-turun dia. Anatomi lah berdasarkan visual apa yang kita nampak. So, maksudnya kalau saya buka benda ni, kan sekarang, dan juga saya close semua ni, dan saya open dekat sini, okay, maknanya dekat sini, katalah saya buka dollar cat ataupun saya buka apa-apa yang patut, bila saya buka macam ni dan you patut dah belajar hari tu yang kita buat dengan kosong ni, you akan dapati sebenarnya dia berbentuk macam ni. Kan, you boleh nampak dia naik, turun dan sebagainya. Oh, ada gap eh dekat H1 ni. Maknanya sell dollar cat ni masih lagi aktif eh. Alright, jadi maksudnya sekarang ni, ialah you dah clear sekarang ni ialah dia ada macam ni. So, bila saya zoom, kan, ataupun saya klik dekat bahagian sini untuk zoom out ataupun zoom in, you akan dapati ada dua jenis candlestick. Dan kalau saya ambil salah satu candlestick dekat sini, ini adalah candlestick yang colour dia warna macam ni. Okay, candlestick colour dia macam ni. So, maksudnya lah, sekarang dari segi colour, apa you kena faham ialah, iaitu high dan juga low akan you nampak kat sini. So, saya buat kat sini. Kalau saya letak dekat sini ialah, dekat atas ni saya letak satu dekat area tinggi ni, dan saya letak ni dekat bawah ni, you akan dapati dia ada ciri-ciri tertentu. Kenapa saya tanda benda ni? Pasal inilah price. Kalau saya halakan dekat sini, kalau you nampak,
dia merupakan, you nampak tak, ada keluar time semua dan sebagainya. Dan you boleh nampak dekat bahagian ni pun ada keluar benda yang sama. Dan kalau saya tekan data window dekat sini, dia macam bentuk zoom dekat sini, iaitu data window. Kejap dekat sini kan, kalau saya halakan dekat sini, you boleh nampak dekat sini keluar maklumat. Faham tak? Kalau saya halakan dekat sini, nampak tak maklumat tu keluar? Dan maklumat-maklumat ni sebenarnya bagi maklumat-maklumat yang spesifik kan. Jadi saya akan buat dekat ke sini, saya akan bagi you nampak. So maknanya dari segi data window, saya ambil data window hari ni untuk you nampak, iaitu dia sebenarnya menggambarkan visual apa yang kita nampak. So dalam kes ni you boleh nampak macam ni kan, you boleh nampak satu data yang very clear lah, dia berlaku apa yang you nampak. Okay, kemudian kalau kita pergi dekat sini, kalau saya halak dekat sini, you boleh nampak. So boleh nampak macam keadaan dia, betul tak? So macam mana kita nak kenal dia? So salah satu nak kenal lah, you kita tengok dia ada open, lepas tu dia ada close. Nampak dia ada open, dia ada close kan. So dari kes ni, kalau you nampak, kalau saya tuliskan dekat sini ialah, maksudnya sekarang ni ialah, kalau, ingat tak kita punya definition tadi, iaitu uptrend berkata-kata close price di atas open price. So jadi dalam kes ni, open price berada di bawah lah untuk bull. So dia adalah open price berada di sini. Alright, saya silap tanda tempat tadi, so saya tanda balik kan. Open price ialah berada di sini. So ini bermaksud ialah open price. Maknanya garis, satu garis macam ni, kenapa dia boleh terbentuk macam ni? Pasalnya ialah dia bergerak dan akhirnya dia meninggalkan body. So ini adalah open price. Kemudian kita boleh nampak ini adalah dia punya yang di atas ni, namakan sebagai close price. Close price. Jadi untuk mengelakkan kekeliruan biru sebelah ni, saya akan tulis ni sebagai close price. Alright, sebagai close price. Alright, so sekarang ni you kena kira dia ada close price, lepas tu sini dia ada open price. Alright, close price dan juga open price. Okay, close price dan juga open price. Jadi secara tak langsung, sekiranya candlestick close price di atas open price, itu bermaksud ialah naik ke atas bull. Okay, jadi dekat bawah ni ialah apa yang dinamakan sebagai low, pasal ini low yang paling terendah pernah disampai. Ini adalah low, dan atas tu adalah dinamakan sebagai high, paling tinggi adalah high. So dia boleh berbeza-beza kan, dia boleh berbeza-beza, maknanya size apa semua dia boleh berbeza-beza. Dalam kes ni dia rupa dia macam ni kan, dan dalam kes ni saya tandakan warna iaitu warna yellow ni disebabkan untuk you memahami inilah konsep dia. So saya akan ambil screenshot dan saya nak you faham apakah sample dia. Jadi kita akan masukkan sample ni dalam kepada kita punya kefahaman tadi. So apa yang kita nampak, so dalam kes ni ialah saya akan pergi slide baru, kita akan pergi kepada bull, jenis bull, dan kita boleh nampak dia berlaku high dengan low kan, ini adalah bull. So jadi apa cerita dia pasal benda ni? So cerita dia pasal nombor bull ialah, nombor satu ialah dia mempunyai very clear ialah beza dia, kita dah faham dan kita dah jelaskan tadi, iaitu yang kena jelas ialah mengenai benda ni ialah nombor satu ialah apa, iaitu close price okay, berada di atas okay, open price. Ini sahaja yang membezakan dia. Dia mungkin kecil, mungkin besar, mungkin jarak pendek, panjang, tak ada masalah. Tapi poin utama ialah dia berada dalam bentuk macam ni. Alright, dia berada dalam bentuk macam ni. Kenapa dia tak nak pergi numbers macam tu? Alright, so saya nak you nampak dari segi konsep ni. Close price berada di atas open price. Alright, so ini yang dinamakan sebagai iaitu bull. Okay, lepas tu kita nampak lagi satu, dan kita buka lagi satu, dan saya akan buang yang ni semua, dan kita akan pilih satu ialah bear. Kita tengok mana yang agak sedikit prominent dan juga bagi kita kesan-kesan yang supaya kita boleh nampak secara jelas apakah bear yang kita boleh lihat. Alright, dalam kes ni saya ambil yang ni lah. Saya ambil yang ni sebab asalnya kita tak nak buang masa untuk lihat yang lepas. Okay, saya ambil kat sini. Bila saya ambil kat sini, you boleh nampak ada bull dengan bear. So saya tandakan benda sama, ini adalah high dia. Okay, ini adalah dia punya apa tu, open dia, inilah close dia, pasal ini bear. Dan saya akan tandakan iaitu benda ni di paling bawah. So dia ada high, low, open dan close. Ke maksudnya dekat atas ni ialah dinamakan sebagai high, very high. Alright, dan ini di bawah ni dipanggil low, very low. Alright, so low. Okay, lepas tu ini dinamakan sebagai atas ni dinamakan sebagai iaitu close price. Alright, sebagai close price. Alright, lepas tu ini dinamakan sebagai iaitu bawah ni dinamakan sebagai, sorry, ini adalah close price kat bawah dan open price di atas. Saya apa tu terfikir yang tadi sampai saya tulis benda tu dan jadi tertulis benda lain. Okay, so inilah open price. Alright, so inilah open price. Jadi maknanya dari segi data window, apa data window ialah kita boleh nampak dekat sini data window dia, mana data window dia kita boleh nampak ini adalah hasil. So maksudnya boleh nampak itu, kalau saya tanda kat sini dia nampak ini perubahan dia. So jadi secara tak langsung kita terus boleh nampak benda ni,
Itu function dia lah sebenarnya lah, sebagai untuk melihat iaitu open, high, low, close, di mana berada close price dan open price tu berada pada tempat yang sepatutnya. Kan sekiranya candlestick close price berada di atas open price, bermaksud dia lah apa tu bull. Kalau close price di bawah apa tu close price, maksud ialah bear, alright, mana downtrend, uptrend. So dia straight forward macam tu. So dekat sini ialah bear dan dekat bawah ni ialah yang kita namakan sebagai apa tu benda tadi lah. Okay, dekat mana saya nak paste tadi, alright. So ini adalah bull, kan, ini adalah bull dan kita try tulis dekat sini. So bear juga bermaksud ialah close price, okay, berada, close price berada di bawah open price, kan, open ke atas. So maknanya harga dia bersetuju ke atas dan dia berada di bawah, kan, dia berada kat bawah. So kita boleh nampak dia adalah fungsi kepada bear. Tadi kita belajar pasal bull dan inilah fungsi kepada bear. Alright, you very clear, ini adalah bear dan inilah bull. Alright, you dah nampak dengan jelas sekarang. Jadi ini adalah condition-condition yang kita nak tahu. Jadi kita boleh dapati sebenarnya ada beberapa perkataan yang wujud dekat sini. So kalau kita patah balik, perkataan yang wujud dekat sini ialah, you boleh nampak ini adalah semua maklumat dia. So dalam konteks ni, kalau you nak tahu ialah, ini adalah konteks yang nampak. So visual apa kita nampak. So jadi bila saya tulis nombor 2, maknanya semua maklumat pada data window, kan, semuanya berguna untuk kita gunakan, okay, sebagai analisis. Sangat berguna untuk kita gunakan sebagai analisis, kan. You boleh tengok date, time, open, high, low, close, volume, semua berguna, kan. Macam mana nak guna ni untuk peringkat beginner, kita akan cerita level tak berapa detail sangat, tapi cukup untuk you start trade. Tapi pada sama juga you be very you clear, iaitu macam mana you nak faham penggunaan-penggunaan dia untuk you memahami konteks dan juga kefahaman dia. So ini adalah bull, so ini adalah bear, ini adalah anatomi dia, dan secara jelasnya dia ada semua date, time, open dan sebagainya. Okay, so saya akan ambilkan semua data window tu. Maknanya kita pergi kepada data window. Okay, data window yang pertama ialah kita cerita tadi ialah apa dia? Dia punya date, kan? Apa function date dia? So kena clear lah. So date, kan, apa function dia? Apa function dia sebagainya? Jadi saya akan buat dalam bentuk visual sikit, lebih nampak sesuai. Kan saya akan buat dekat sini, saya akan delete, saya akan masuk table. Maksudnya ada berapa table tadi? Okay, maksudnya ada berapa table? Kejap, kan? Saya tengok dekat sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kan ada 7. Kan jadi saya akan buat 7, saya tekan insert. Table, saya akan masuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kan ada tulis kat 7 atas tu. Jadi saya akan turunkan kat bawah ni, dan saya akan bawa you untuk kefahaman macam mana sebenarnya untuk kita gunakan benda-benda macam ni. Okay, so data window. Okay, jadi atas kali ni, so kita colorkan dia color sama. Kan kita buat dia punya color tu no fill. No fill ke hitam tu? Alamak, tak jadi. Alright. So saya masukkan color kat atas ni lah, senang. Alright. Ni kita buat white. Sekejap. Oops. Okay, pilih dua ni. Lepas tu jadikan dia pada white. Okay. Maaf pun dia dah saya buat ni. Ya, betul lah. Betul kan? Alright. Tapi dah terkala-kala lain pula, bang. Macam mana ni, bang? Alright. Kejap, saya tak nak main benda ni banyak sangat. So kita balik patah benda ni. Alright. Nombor tadi lah kita pergi date. Nanti kita hias tu kemudian lah. Nombor dua ada apa? Time. Betul tak? Dia ada time. So kita kena adalah tahu maksud dia. Lepas tu kita ada apa? Iaitu open, high, low, close. Maknanya dia kena open. Lepas tu dia apa? High. Okay. Lepas tu kita ada apa? Low. Lepas tu kita ada apa? Kita ada close. Okay. Lepas tu kita ada apa? Last sekali ialah kita ada volume. Kita ada volume. So kita ada berapa benda ni. Saya akan tambahkan ni supaya ni cantik sikit. Saya tekan insert. Apa tu? Insert row below. Dan saya akan turunkan benda ni untuk supaya kita jadi faham secara lebih jelas, right? So ini adalah maklumat data. Lepas tu ini juga maksud dia meaning. Apakah meaning dia? Meaning you kena faham lah, kan, apa maksud meaning dan apa yang sebagainya. So dari segi date ni, you kena maaf apa function date sebagainya. So kita letak kat sini. So date ni meaning dia maksud ialah waktu, kan, market sudah selesai. Waktu market sudah siap. Bukan waktu market, waktu candlestick, okay, sudah siap. Saya biasanya saya tulis perkataan done deal. Maknanya harga penawaran dan jualan tu dia dah terima. Alright. Lepas tu yang kedua, kita pergi kepada time. Sorry, date ni waktu, sorry. Masa. Apa tu, tarikh. Tarikh. Okay, candlestick sudah siap, done deal. Yang kedua ialah you kena clear. Itu dari segi, ni ialah masa. Masa.
candlestick sudah siap. Dia adalah juga dandil. Dua-dua ni perkara yang yang sama. Okay, open. Ini bermaksudnya harga kan buka yang ditawarkan. Yang ditawarkan. Harga buka yang ditawarkan. Dia juga bermaksud harga buka yang ditawarkan. Dia juga bermaksud apa tau? Dia juga bermaksud iaitu, kejap. Dia juga bermaksud iaitu, fungsi dia lah, ia berfungsi kan sebagai candlestick retest ataupun sebagai entry. Nanti you akan belajar, cuma saya tulis awal-awal. Ini just function dia. So apa maksud harga buka yang ditawarkan berfungsi sebagai candlestick retest kan, dia berfungsi untuk entry dan juga ia merupakan kan, ia merupakan candlestick sideway. Kau takkan faham lah kalau kau belajar. Tapi pada sama juga akan faham candlestick sideway. Apa benda yang saya sebut ni, saya tulis awal-awal kat sini. Jadi lepas ni you boleh gunakan ni sebagai untuk penggunaan yang akan datang. So really important untuk you understand benda-benda macam ni. Apakah dia punya date, apa dia time, apa dia open dan sebagainya. So sama juga dengan high, iaitu paling simple lah, maknanya harga tertinggi pernah dicapai pada masa tersebut. Okay, masa tersebut. Harga tinggi pernah dicapai masa tersebut. Low, vice versa, harga terendah pernah okay, dicapai pada masa tersebut. Masa tu maksudnya bergantung kepada candlestick tu. Dan close bermaksud ialah ni tadi kan dandil kan, maknanya harga persetujuan. Cuma maklumat dia banyak sikit, dia macam open tadi. Saya akan tandakan dekat sini, iaitu harga close ialah harga yang dipersetujui. Dipersetujui pada masa tersebut, ataupun saya biasa tulislah sebagai dandil. Okay, dandil. Dandil tu maknanya dia dandil. Okay, that's it, aku terima dengan harga ni kan. Lepas tu pada yang sama juga, kita kena clear iaitu harga terendah pernah dicapai tersebut, harga yang dipersetujui, dan juga you kena clear iaitu macam mana sebenarnya untuk kaitkan dia dengan apa yang you boleh kaitkan. Okay, harga yang dipersetujui. Lepas tu kita letak close ialah bermaksudnya ia berfungsi okay, sebagai candlestick candlestick break ataupun memberi signal trend. Nanti fahamlah apa benda maksud dia nanti. Lepas tu apakah lagi, ia merupakan candlestick break untuk signal trend, dan juga apa tu, saya rasa dekat sini kau je kot untuk kefahaman ni. Kita tak perlu pergi lebih lagi, takut jadi banyak sangat, jadi you mungkin akan confused dan juga mungkin tak faham dari beberapa sudut untuk kefahaman ni. Alright, so you kena clear kat sini. Lepas tu you kena segi dari segi volume. So volume ni ialah kekuatan market. Volume ialah kekuatan market. Okay, volume ialah merupakan kekuatan market. Alright, volume ialah merupakan kekuatan market. Alright, so volume ialah merupakan kekuatan market. Dia adalah merupakan kekuatan market. Jadi volume ni biasanya kita ukur kan, kita ukur okay, biasanya kita ukur kan, biasanya kita ukur merupakan kekuatan market, biasanya kita ukur dari segi saiz panjang candlestick tersebut kan, saiz panjang candlestick tersebut biasanya kita guna sebagai pips ataupun point kan. Measurement kita ialah, ini measurement kita lebih kurang dalam 60 point ataupun 60 pips, dalam pips ataupun point. Tak apa, saya tulis macam tu dulu, nanti saya akan ceritakan dengan pips ataupun point. So clear kat sini. So jadi maksudnya ialah tarikh candlestick sudah siap dan ni masa candlestick sudah siap, harga yang ditawarkan, harga terendah. Jadi benda-benda you kena hafal lah. So pada kita kan, dia ada dua benda yang sangat penting ialah kita akan guna bahagian ni. Bahagian ni sangat penting, pasalnya lah dia akan bagi kita punya satu benda yang, oops, bukan kat sini. Oops, kita tak nak buat kat sini. Tapi saya nak color dekat sini. Macam mana nak color benda ni? Ni. Okay, kita masukkan color lain. So yang kita clear lah, kita nak highlight benda yang ni kan, highlight adakah kita nak pakai warna hijau ke apa. Tidak, mana yang yang agak strong dan prominent. Saya rasa kuning lagi strong, merah kot pun tak sesuai pada harga ni lah. Okay, yang ni adalah yang kita gunakan dan kita akan tengok macam mana fungsi dia. Alright, so saya nak you clear kat sini. So dua ni perkara yang penting kan, harga bukan yang ditawarkan pun sebagai candlestick ni. Entry merupakan candlestick sideways. So maksudnya you kena pegang benda-benda macam ni kan, saya highlight lagi. So ini adalah yang kita akan bawa dalam kita punya trading. So dari segi technical ini penting, dari segi technical ini penting. So you kena faham yang ni gila babi punya penting kan. Data meaning kan, time open, high low close dan juga volume, sangat penting. Ini merupakan perkara yang penting untuk data window ni. Jadi kita patah balik dari segi syllabus kita ni, iaitu you dah faham analytical candlestick dan juga OHLC tadi kan. Apakah
O, apakah A, apakah J, apakah apa tu candlestick tu sendiri. So benda ni akan digunakan gila-gila babi bang. So benda ni you kena hafal. Kan you kena hafal dan you kena apa tu ambil tindakan lah. Ambil tindakan dan you hafal dan you boleh identify. Maksudnya ialah bila you buka benda ni, kan maksudnya ialah you boleh identify sekarang ni. Katalah you buka mana-mana chart sekarang ni. Let's say okay, saya buka mana-mana chart. Okay, kita buka mana-mana chart. Iaitu kita buka dari segi contohnya oil. Let's say kita buka oil dan kita buka seterusnya kita buka template. Kita buka bahagian kita punya kosong. Jadi you boleh dapat definisi dah, kan. Ini bear, kan. At least ini bull, kan. You boleh nampak benda ni. So jadi benda-benda macam ni ialah benda yang sangat penting untuk membolehkan you faham apa you buat, kan. Kalau tidak, you jadi tak faham apa yang you buat. Sangat penting untuk you faham benda-benda macam ni. Sebab benda ni akan bawa kepada kefahaman yang lebih mendalam sebenarnya. Dan setiap kali saya bercerita, macam nampak sama tapi tak serupa sebenarnya. Macam nampak sama tapi tak serupa. Pasalnya ialah setiap hari lah kita gauge kepada benda fundamental. Kan you kena ingat lah, basic ialah perkara yang sangat penting. Basic ialah perkara yang sangat apa tu main peranan. Dan juga hopefully you boleh nampak yang benda ni akan bagi impact kepada apa yang you buat, kan. Jadi candlestick ni pada saya ialah sangat-sangat clear lah. Okay. So jadi saya rasa untuk malam ni kita akan stop dekat sini dulu, kan. Kita akan stop dekat sini dan kita akan habiskan esok. Dan task day 3, task day 3 ialah saya nak you faham iaitu sepatutnya macam ni. Alright, task day 3 ialah pastikan you of course daftar untuk nota dan buka akaun. Lepas tu saya nak you buat task day 3 ialah iaitu apa tu kena pasti candlestick, bear dan bull. Maksudnya exercise mata. Exercise mata. So saya takkan buat ni apa secara spesifik, tapi saya akan jemput you dalam group Telegram nanti untuk kita discuss dan sebagainya. Minggu ni saya akan jemput lagi. Saya nak bagi you asas foundation dulu dan insyaAllah saya akan, maksudnya saya akan jemput melalui email lah, bukan melalui direct macam ni. So pastikan you daftar kat sini. Kan you daftar kat sini, you klik kat sini. Pastikan you klik kat sini, you daftar dan juga apa tu you masukkan nama, email, lokasi dan sebagainya. Pasal really important untuk saya tahu you dekat mana. So klik untuk daftar satu peratus percuma dan masukkan email, nama panggilan dan juga kedudukan dan nombor telefon. Jangan masukkan plus, eh, masukkan terus macam contohnya 6010 contoh, kan. Jangan masukkan plus sebab dia tak boleh masuk nanti. Alright, so saya rasa itu saja untuk session saya. So hopefully you boleh nampak dan sangat important untuk kita gauge benda ni secara real experience. Dan sangat penting untuk kita gauge benda ni secara real experience supaya kita boleh nampak apakah function dan apakah kaitan sebenarnya yang kita selalu buat dan membolehkan kita jadi trader yang lebih baik dan sempurna dalam jangka masa yang panjang. Alright, all the best. Salam hormat. Esok kita akan jumpa lagi untuk memahami juga iaitu indikator. Memahami indikator dan esok saya akan bagi kepada indikator moving average. Dan sebelum kita kaitkan detail, kita akan memahami apakah candlestick break, apakah candlestick retest dan apakah candlestick reversal. Alright, all the best. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Coach Jero. Saya nak kaya berjaya dari segi kewangan, masa, kesihatan, hubungan dan fikiran baik, konsisten dan profitable trading dan semoga apa tu berjaya dan semoga lebih selamat dan lebih membantu apa yang saya sampaikan. All the best. Assalamualaikum dan salam sejahtera. All the best.